Baik, sekarang ni kita nak DIY isi ink ke dalam cartridge ni warna hitam. Kita isi dalam cartridge ni. Sebelum ni saya tak tahu dalam ni boleh isi. Kita boleh DIY sendiri, tapi risiko kita tanggung lah. So kita kena buka benda ni, dan kita perlu ada ni, benda awak panggil apa, syringe, untuk ambil ink, guna benda ni dan cucuk masuk ke dalam cartridge. Ini rupa cartridge belah dalam dia. Ini selepas saya buka dengan kasar sikit guna screwdriver ni. So saya ni lah, saya cukil belah sini, dan ya, kita tengok span ni dia dah mula habis. Dia dah mula habis dia punya ink dia. So kita nak isi kat dalam ni lah. Sebab apa kita kena buka ni? Sebab nanti bila kita dah isi, kita kena tutup balik, dan sama ada kita pakai gam ataupun kita selotip sahaja bagi dia tutup, supaya nanti bila dia berjalan dia ada ruang angin. Ruang angin yang masuk untuk ink tu turun ke bahagian bawah ni. Baik, untuk isi ink ni kita tak boleh nak tuang macam tu terus, sebab nanti dia akan melimpah dan dia akan rosak lah. Sebab kita ada kuantiti dalam ni, maksimum dia dalam 9 ke 15 ml sahaja. So kita akan guna ni lah. So kita akan guna yang ni untuk measure dia punya kuantiti dia. Dan masalahnya dekat sini, kita nak cucuk kat dalam ni, nampak ada lubang ni kan, tapi lubang ni kecil, dia tak muat dengan kita punya jarum ni. So nak tak nak, saya beli sekali dia punya gerudi ni untuk ni lah, untuk tebuk kat sini. Saya gerudi dia, saya dah tebuk dah. So kita tebuk ala kadar sahaja, asalkan ada lubang. So lubang ni nanti kita akan tutup semula lah. Kita akan tutup semula guna tip ni. Okey, lihat kat sini tadi kita tengok lubang tu kecil je. So bila kita guna gerudi ni tadi, so dia lubang dia cantik, bulat je, tapi besar lah. So dia tak akan mengganggu dengan kita punya isian nanti. Okay, so sekarang ni proses saya nak isi ink lah. So bila ink ni saya tolak, saya tekan sikit. Saya ambil dalam 2 ml dulu. So saya tak pasti berapa banyak lagi, so saya guna 2 ml sahajalah. So nanti saya akan buka dia. Biasalah ni, comot-comot. Pastikan sediakan apa nama ni, tisu lah. Tisu. Baik, saya dah isi dalam 6 ml. So saya rasa kita tengok dulu kat belah dalam ni. So kita dah nampak dah hitam dah, tapi kita tak boleh buka lama-lama sebab dia ink, takut dia kering. So kejap lagi saya kena tutup. Jadi ink yang saya dah guna tadi tu, saya tutup balik lubang yang saya tebuk tu guna selotip ni lah. Saya tebuk, double safety lah. Walaupun kita boleh tutup guna penutup ni, tapi saya tutup juga lubang ni supaya dia tak tumpah. Dia tak tumpah kat belah dalam. Sebab dalam ni pun, sebab dalam lubang ni pun macam tak ada penutup betul-betul dia kan. Jadi saya double safety, saya tutup kat sini guna selotip. Baik, sekarang ni saya nak isi untuk cartridge yang ada warna pula. So saya dah buka tadi, agak ketat, memang susah nak guna ni. So saya guna pisau lah tadi. So bila guna pisau, dia baru boleh buka sini, sebab dia dah gam kan. Okay, so kalau kata nak isi macam ni, kita boleh isi direct daripada ni lah, syringe. Okay, so kita kena ada warna-warna, ada 3 warna. So saya beli 3 sebab kita tak nak campur color dia kan. So ada 3, 1, 2, 3. Yang hitam tadi pun ada. So ada 3 ni untuk color yang berbeza. Lepas ni saya kena tanda lah untuk color-color ni. So bila kita dah isi macam hitam tadi tu, saya akan balut dan saya akan test color ni macam mana.